Okey, kita terus dengan soalan yang lain. Daripada Syafiq juga. Dia cakap robot bagus ke pakai, coach? Macam mana nak tahu robot tu okey ke tak? Macam mana tu? Dia robot ni satu benda. Antara perkara you kena faham ialah robot ialah membantu dari segi financial intelligence you berdasarkan artificial intelligence lah, AI lah. So tak adalah sepenuhnya AI. Tapi AI yang memberi kepada ialah bantuan kepada management tersebut lah. Maknanya you tak perlu, mungkin you nak entry dah sampai zone tertentu, dia akan execute. Ataupun sampai zone tertentu, dia akan exit. So, apa yang saya nak sampaikan pada you sebenarnya lah, satu perkara paling penting ialah robot memang membantu. Tapi you kena faham robot tu bantu setakat mana. Adakah you kena ada intercept dia, maksudnya semi intervention, ataupun memang fully you boleh autonomous ataupun automatic kan dia. So, jadi pada saya, robot bukan isu dia. Kan isu dia lah monitoring pada robot, dan macam mana nak tahu robot bagus tak bagus. Robot ni pada pandangan saya peribadi, iaitu saya berpendapat iaitu robot ni tidak sesuai untuk kita biarkan sendirian. Kan? Ini pendapat saya. Mungkin pendapat orang lain berlainan, ini apa yang saya fikir. Dan apa yang saya dah run sebelum ni lah. Mungkin robot saya tak sepower robot orang lain, ataupun robot saya power sangat, kena control pun saya pun tak sure. Tapi poin utama ialah saya nak nampak benda ni. So maksudnya ialah antara perkara yang paling penting dari segi robot, nombor satu ialah you kena ada iaitu robot yang sebenarnya you boleh monitor. Sebab robot ni satu ialah you kena tengok pengguna. Sebab robot tak perlu pecah, pecahan dia banyak. Adakah dibantu untuk entry, adakah dia untuk fully automatic, adakah dia bantu untuk exit, adakah dia bantu untuk buat layer, adakah dia akan close all. So bila kita sebut robot, you kena define apakah objektif robot tersebut. Kan? Lepas tu nombor dua ialah macam mana robot di-run. Adakah di-run tu melalui komputer you kat rumah, ataupun di-run melalui server, ataupun digunakan untuk PAM ataupun MEM account. So, benda tu terlalu luas topik dia. Saya faham soalan you general, tapi sama juga bila you define robot, you kena variable ni. Satu ialah apa objektif dia. Kan, apa diguna untuk apa. Nombor dua adalah dia ni di-run dekat mana. Adakah pada you punya server, ataupun you nak pergi VPS, ataupun dedicated server kat luar. Nombor tiga lah kegunaan dia. So, saya rasa define. Pada saya robot is okay, bagus. Kita kena tengok dan tahu cara kita guna berdasarkan variable ataupun objektif tadi. Alright, silakan lagi. Apa lagi? Come on.